Hai sahabatku, apa berita Anda di seharian ini? Sudah pastinya segunung harapan Anda baik, bahagia dan sehat selalu di samping orang tersayang ya. Topik di hari ini adalah tentang ibu bapa. Ibu bapa adalah sosok yang sangat penting dalam kehidupan seorang anak. Mereka adalah sumber kasih sayang, perlindungan, dan pembimbing utama. Sebagai pengajar pertama, ibu bapa membentuk nilai-nilai, sikap, dan pandangan dunia anak-anak mereka melalui pendidikan dan teladan. Ibu bapa juga bertanggung jawab memberikan dorongan emosional, membangun rasa aman, dan membantu anak mengenali diri sendiri. Secara tradisional, sosok ibu sering dilihat sebagai simbol kasih sayang, kehangatan, dan pengorbanan, sementara bapa sering dilihat sebagai pelindung, pemberi nafkah, dan tokoh yang mendisiplinkan. Namun, dalam dunia modern, peranan ini semakin fleksibel dan seringkali dibagi sama rata antara ibu dan bapa, bergantung kepada situasi keluarga. Pada dasarnya, ibu bapa adalah sosok yang bertanggung jawab membimbing anak menjadi individu yang berdikari, bijaksana, dan bertanggung jawab dalam masyarakat. Melawan ibu bapa adalah satu tanggapan ramai orang yang tidak baik. Topik ini yang ingin saya jelaskan menurut pendapat saya. Saya tidak berniat mengajar Anda untuk melawan ibu bapa. Tetapi saya ingin cuba kemukakan keadilan dan membentuk perspektif yang lebih betul. Jika Anda rasa benar apa yang saya katakan, silalah like, share video ini dan subscribe. Anda juga boleh komen untuk memberikan pendapat. Pertama sekali, saya ingin tanya kepada Anda. Di dunia ini, adakah manusia yang sempurna? Sila jawab dalam hati. Masa 5 saat untuk jawab. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, kalau jawaban Anda ada manusia yang sempurna, taipkan di ruangan komen siapa dia. Kerana saya juga ingin tahu dan belajar tentang bagaimana dia sempurna. Puas saya mencari manusia yang sempurna di dunia ini, tetapi tidak ada saya temukan. Pasti ada keburukannya, kelemahannya dan kekhilafannya. Kata-kata awal ini saya rasa Anda sudah mulai faham. Tonton sehingga habis agar tidak salah faham. Terima kasih. Bila saya melihat dari banyak keluarga, saya cuba fikirkan perkara ini, apa yang boleh saya huraikan untuk jadi satu pelajaran yang berharga. Dan inilah yang saya dapat jelaskan. Saya harap Anda dapat membantu ibu bapa Anda dari terhanyut oleh pengaruh yang kurang baik. Kata-kata yang sering kita dengarkan, apapun kejahatan ibu bapa, jangan melawan ibu bapa. Kata-kata ini benar, cuma saya mahu tambahkan rempahnya agar kelihatan sempurna. Saya mengerti situasi ini bila saya melihat banyak kes dalam keluarga. Perlu saya kemukakan pendapat saya agar tidak berterusan seperti itu. Sebelum itu saya ingin tanya kepada Anda. Berapa ramai kes ibu bapa di luar sana yang diberkas pihak berkuasa yang melakukan jenayah pelbagai kes? Cuba Anda kira berapa banyak? Sangat banyak kan? Adakah itu Anda kata jangan lawan ibu bapa? Sahabatku, sedarilah sangat-sangat. Ibu bapa kita juga insan biasa, manusia biasa yang ada kelemahannya, kekurangannya dan kekhilafannya, termasuk Anda. Sebab itu kita perlu cerminkan diri seperti yang dikatakan ramai. Kerana jika kita tidak bercerminkan diri, kita tidak akan nampak gaya kita berjalan seperti apa. Saya sendiri bila tengok cara saya berjalan, terkadang saya rasa lain macam. Anda juga begitu kan sahabatku? Kita bukannya mahu melawan ibu bapa, tetapi kita mahu betulkan apa yang kurang baik dan kurang betul. Sebagai contoh, ibu atau bapa Anda sering mengata orang, membuka aib orang, berkelakuan tidak sopan. Adakah Anda sampai hati biarkan sahaja ibu atau bapa Anda dipandang hina? Adakah Anda rasa itu baik? Adakah Anda rasa itu teladan yang baik? Nah, dapat sesuatu sahabatku, jika Anda nampak ketidakbaikan itu, tidak salah Anda sebagai anak, Anda boleh membawa kebaikan dengan memberikan pendapat kepada ayah Anda dengan cara yang sopan. Ini baru betul sahabatku. Jika Anda berkasar kepada ibu bapa, teriak dengan ibu bapa, melakukan kekasaran fizikal, ini baru tidak betul sahabatku. Ingat itu sahabatku. Bukan melawan ibu bapa, tetapi kita berniat mahu betulkan yang kurang betul. Pastikan Anda membuat kaji selidik sendiri sebelum memberikan pendapat kepada ibu bapa.
Jika perkara itu benar-benar salah, perlu diperbaiki, Anda perlu bertindak membantu ibu bapa Anda dari dihanyutkan perkara yang tidak baik. Itu barulah namanya anak ayah superhero. Tak gitu sahabatku, melainkan ibu bapa Anda jenis yang ego, di mana ramai saya temukan ada ibu bapa yang menganggap diri mereka berpengalaman, tidak boleh dilawan, mereka dulu makan garam. Perkataan itu yang sering saya dengar sahabatku. Saya yakin kita semua tidak sempurna, jadi kita semua ada pengalaman dalam beberapa bidang sahaja. Tidak semua bidang kita mampu berpengalaman. Benar tidak sahabatku? Jadi ibu bapa juga tidak semua bidang atau hal mereka berpengalaman sepenuhnya. Pasti ada kekurangan. Paling senang, cuba minta ibu bapa jelaskan bagaimana enjin kapal terbang berfungsi. Apa komponen-komponen yang digunakan? Jangankan jelaskan enjin kapal, bawa kapal terbang pun belum tentu pandai. Nampak tak sahabatku kekurangan itu? Yup, ada ibu bapa yang tahu jelaskan enjin kapal dan bawa kapal terbang, yaitu pilot. Tetapi itu bapa-bapa yang bekerja pilot atau bidang enjin kapal terbang. Tetapi tidak semua kan? Dalam 1 juta ibu bapa, mungkin hanya 10 orang ibu bapa yang bekerja dalam bidang itu. Sekarang minta tunjuk ajar pula dengan pilot tentang undang-undang. Hanya peguam sahaja yang profesional dalam bidang undang-undang kan? Bagaimana sahabatku? Apakah semakin terbuka jernih minda Anda? Terima kasih sahabatku. Saya harap Anda dapat cara baru dalam membawa kebaikan dalam keluarga Anda. Terkadang itu adalah cabaran alam semesta untuk Anda. Adakah ingin memperbaiki ibu bapa Anda? Adakah Anda sayang kepada ibu bapa Anda? Sahabatku, kasih sayang bukan hanya dilihat dari baik-baik sahaja. Kasih sayang juga di mana kita tidak mahu perkara itu terjadi dan kita bertindak menasihati atau memberikan pandangan. Contohnya, anak Anda bermain benda tajam, sudah pasti Anda memarahinya kan? Kenapa Anda memarahinya? Adakah Anda jahat? Anda memarahinya kerana Anda takut terjadi sebarang masalah kepada anak Anda, ya kan? Itulah kasih sayang Anda kepada anak Anda. Dalam kata lain, marah tandanya sayang. Lain cerita kalau anak Anda belajar sungguh-sungguh Anda memarahinya. Nampak tidak sahabatku perbezaannya? Oleh itu tidak semestinya kita tidak boleh menasihati ibu bapa. Anda menasihati ibu bapa atas sebab Anda sayang, Anda nampak ke depannya tidak baik. Tindakan Anda itu sebenarnya Anda anak yang baik. Bergantung dengan ibu bapa menilainya seperti apa. Kepada ibu bapa, jika teguran, nasihat, pandangan anak itu betul, apa salahnya kita terimanya kan? Melainkan ibu bapa itu ego dan sering merasa paling benar dan tidak mahu kalah. Saya punya satu kisah benar untuk Anda dengarkan. Saya punya teman yang sering meluahkan perasaannya kepada saya tentang ibunya. Setiap kali kawan-kawannya datang ke rumahnya mahu berkawan, ibunya sering membuang muka. Senyum pun tidak apalagi menegur kawan-kawannya. Lalu teman saya itu meluah kepada saya kekesalannya kerana kawan-kawannya yang lain sering menjadikan ibunya bahan lawak mereka. Tidak cukup di situ, sekampung juga menjadikan ibunya bahan lawak mereka. Kerana sifat ibunya yang suka membuang muka apabila kawan-kawannya datang atau orang yang tidak disukai oleh ibunya. Hanya orang tertentu sahaja yang ibunya suka, barulah ibunya seperti biasa senyum dan mesra. Adakah Anda suka ibu bapa Anda dijadikan bahan lawak sahabatku? Adakah Anda suka ibu bapa Anda jadi bahan hinaan orang? Sudah tentu tidak kan? Lalu saya memberikan nasihat kepada teman saya agar dia mengambil masa lapang ibunya untuk memberikan pandangan secara baik dan tidak melukai hati ibunya. Sebulan kemudian teman saya datang dan berterima kasih kerana ibunya sudah berubah dan siapapun yang datang ke rumahnya, ibunya tidak seperti dulu. Malahan ibunya disegani kerana terlalu mesra dengan orang. Saya juga turut gembira kerana terukir kegembiraan di wajah teman saya. Pelajaran dari kisah benar itu, kawan yang datang itu bukan berbuat jahat, hanya datang berkawan. Belum terjadi apa-apa kita dengan cepat membuang muka atau sombong. Kalau terbukti kawan-kawan itu membawa kejahatan, aktiviti yang kurang baik,
barulah betul kita bertindak tidak menyukai mereka atau menjauhi mereka. Bagaimana sahabatku? Apakah Anda setuju dengan pendapat saya? Jika ada setuju atau Anda punya sebarang komen, silalah tinggalkan komen yang pastinya komen Anda matang dan bukan sebab emosi ya. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Anda yang menonton video ini. Tujuan video ini adalah mendorong siapapun yang ingin menjadi lebih baik. Kita akan bertemu di video seterusnya. Sekian sahaja video kali ini. Terima kasih.